Dalam perkembangan berkaitan, Bendahari Agong BN Datuk Seri Hishamuddin Hussein berkata beliau akan tetap istiqamah dalam perjuangannya bersama UMNO. Ahli Parlimen Semberong itu juga menegaskan beliau tidak mahu menuding jari susulan kekalahan Barisan Nasional pada PRU ke-15. Menurut catatan di Facebook, bekas Menteri Kanan Pertahanan itu berkata dirinya kini mempunyai lebih banyak masa untuk terus menyumbang kepada perjuangan parti tanpa berada dalam kabinet. Bekas naib Presiden UMNO itu juga memahami kerajaan perlu menangani pelbagai isu mendesak seperti kos hara hidup dan kedudukan ekonomi semasa demi rakyat dan negara.